Tengok ubat ni, dia ada tengah-tengah tau. Tu bagi tengah-tengah. Nampak ya? Lepas tu tolak. Tolak sampai dia muat-muat. Okey, ni bagi dia sama tengah. Okey, so dia dah tengah-tengah. Lepas tu turunkan ni, dia akan potongkan. Nampak ya? Bismillah. Ha, nampak? Okay, so nak buka dia, nampak tak ada benda ni? So tekan, eh bukan tekan, tolak je. Tolak je dekat sini. Nampak ya? Kan ada beza kat sini, ada putih, ada ungu. So tolak di sini. Nak buka dia. Sudah potong dah dua. Okay. Bye.